Assalamualaikum, salam sejahtera. Okey, pada hari ini saya akan terangkan berkenaan dengan e-commerce affiliate, malaysiapc.com ataupun berkenaan dengan business personal collection. Okey, sebelum tu kita tengok video dulu. Senyumanmu buatku tersenyum, malu lirikanmu memberi padahan kalbu sayangku. Dengarlah bahwa diriku, ku perlu kamu. Hei kamu, gadis berbaju ungu, dekat padaku di sini. Hei kamu yang mencuri hatiku, namamu ingin ku tahu. Senyumanmu buatku tersenyum, malu lirikanmu memberi padahan kalbu sayangku. Dengarlah bahwa diriku, ku perlu kamu. Ku tak mau engkau pergi dariku, diri ini amat menyukai kamu. Okey, itu gambar sekitar di HQ personal collection. Okey. Jadi apa yang kita sama frekuensi di dalam pembentangan ini, iaitu satu, kita harapkanlah semua orang berlapang dada meneliti peluang yang ada. Kemudian kita menilai mungkin ada cabaran-cabaran yang kita rasa nampak tetapi kita boleh atasinya dengan potensi diri kita, iaitu dengan cara terbaik ataupun cara yang sehabis baik yang kita boleh lakukan. Kemudian kita menerapkan konsep ingin tahu untuk bermula dan berusahalah untuk mendapatkan satu bisnes, platform bisnes yang terbaik, iaitu business personal collection. Jadi apa yang saya nak kongsikan di sini, sesuatu yang saya suka buat, iaitu e-commerce affiliate ataupun business online. Okey, jadi kalau anda nak tahu pasal diri saya, boleh pergi ke Google dan boleh type Sifu Internet Marketing. Okey. Di sini kita melihat bahawa kita perlukan satu paradigm shift, pemikiran yang baik, yang bagus untuk meneliti peluang berkenaan dengan personal collection ini. Okey. Kemudian saya boleh katakan di sini bahawa saya sudah ber-online business daripada 2006. Kemudian ada juga terlibat dengan e-commerce, pernah buat untuk e-commerce, menjual buku lah sebenarnya. Kemudian saya juga sebagai tenaga pengajar ataupun saya membuat latihan berkenaan dengan kursus WordPress, e-marketing, iaitu berkenaan dengan bisnes online. Pekerjaan tetap di dalam electronics development, project manager lah di dalam bidang electronics. Okey. Kemudian itu saya sebut sedikit lah berkenaan dengan saya, kenapa kita bisnes online, iaitu satu, untuk memenuhi prasarana internet yang ada di rumah. Kemudian kita boleh gunakan pendapatan daripada bisnes online ni untuk keperluan-keperluan yang kita ada seperti rumah. Okey, kemudian kita nak bayar hutang, kredit card dan macam-macam lah. Kereta perlukan petrol ataupun macam saya menggunakan diesel. Diesel naik harga, memang rasa terbeban, jadi kita perlukan side income. Dan pada situ kita mungkin mencari ataupun mendapatkan kereta idaman dan juga pergi melancong. Macam-macam lah boleh buat sebenarnya. Kenapa pergi bisnes online ni? Kalau tak pun nak bayar hutang lah, saya boleh katakan ramai yang sekarang ni di dalam belenggu hutang. Sebab apa? Ekonomi Malaysia memang macam tu, beli apa pun hutang, kan? Jadi kita cari pendapatan di pada bisnes online personal collection ini. Okey. So di sini kita boleh lihat berkesan daripada kos sara hidup yang tinggi sampai ada yang mengambil nyawa sendiri. Itu yang kita tak nak. Jadi kita nampakkan peluang yang ada dengan personal collection. Okey, di sini saya terangkan bahawa satu website personal collection, iaitu anda boleh pergi ke shop.personalcollection.com.my. Okey, website ni dari bulan ke bulan dia update. Jadi di sini kita boleh nampak penambahbaikan dan produk-produk yang ada pun, kalau kita nampak ada produk keperluan personal collection, RM1 sama 0.6 PB. Lay Essence ni adalah produk aromaterapi, RM1 sama dengan 1 PB. Jadi kalau maintenance, okey, minimum maintenance bulanan ialah 50 PB, maksudnya hanya RM50 sajalah.
Kalau kita beli lip essence ataupun aromaterapi hanya RM50, dah kira maintain, tak membebankan, tak sampai beratus-ratus, RM50 saja. Okey, ini ada antara produk-produk yang ada berkenaan dengan personal collection, dan gambar di sini yang tengah itu adalah HQ di Petaning Jaya. Jadi di sini kita nampak bukan satu bisnes main-main Ini ada showroom apa semua, jadi satu perkara yang serius daripada syarikat personal collection. Okey, ini adalah beberapa aktiviti yang ada di personal collection. Jadi kita boleh nampak kita boleh pergi HQ untuk melihat sendiri bagaimana produk-produk yang ada dan juga aktiviti, mengambil bahagian dalam aktiviti yang diadakan. Okey, kenapa kita berbisnes personal collection ni? Iaitu satu, sebagai mata pencarian sampingan. Kalau tak dapat full time pun, sampingan dululah. Mula-mula mungkin dapat berpuluh ringgit, RM100, kemudian RM1000 atau RM10,000. Dan kita juga mengisi masa lapan internet. Tak pula kita terlibat daripada jenayah, komen sana sini tak tentu hala kan. Jadi di sini kita boleh ada satu perkara yang kita boleh lakukan di internet dengan aktiviti yang murni, iaitu menambah pendapatan. Kemudian kita boleh menghadapi krisis ekonomi. Okey, kos sara hidup terbaik untuk kita lakukan masa kita tak memerlukan pendapatan tambahan ini. Okey, itu adalah masa terbaik. Apa kalau kita dah memerlukan, kita ada sedikit tekanan lah. Okey, jadi kita mendapat produk yang berkualiti, harga murah, mampu bilik, dan kemudian aktiviti ibadah sunnah. Sebab apa kita berniaga walaupun secara online. Di sini kita boleh nampak atas nilai pendapatan hingga RM52,000. Hingga sekarang saya tahu bahawa Seafood Intan ni sudah sampai RM73,000 sebulan. Jadi kalau ada hala tuju yang kita nak, iaitu hala tuju yang mempunyai pendapatan yang sudah terbukti ada, yang kita nampak sekarang. Okey, bisnes PC bermaksudnya ni adalah e-commerce affiliate, iaitu menggunakan konsep network marketing. Kemudian dia dah bermula di Filipina, negara asal 2003, maksudnya dah lebih 20 tahun. Jadi bukan bisnes baru-baru lagi, dah ada track record yang bagus di Filipina, dan di sini sekarang masuk Malaysia pada 2023, dah baru nak masuk 2 tahun. Dan sijil halal dah diperolehi April 2024. Itulah titik permulaan saya mula melihat bisnes ini. Okey, apabila dah ada titik sijil halal. Kemudian kita memasukkan produk sedikit demi sedikit. Okey, maksudnya PC ni sekarang ni dalam 50. Saya rasa hampir 100 produk lah. Daripada sedikit demi sedikit, dan kita boleh menggunakan produk tersebut, dan produk ini mendapat kelulusan, bukan sengaja bawa masuk, tapi mendapat kelulusan. Okey, HQ-nya di Petaning Jaya, boleh nampak, boleh pergi juga. Okey, ini antara produk utama yang ada. Saya pun pakai, memang ada kat rumah. Memang saya gunakan produk-produk ini. Itu yang terbaik. Sebab apa? Kita menukar jenama kepada produk yang kita boleh buat bisnes. Kalau kita gunakan produk yang ada di pasaraya sekarang ni, maksudnya tak dapat apa-apa. Jadi di sini kita dapat pulangan pendapatan. Okey, ini ada produk lain, iaitu produk aromaterapi, juga bagus. Okey, kemudian kalau kita tengok pesaingnya yang sudah lama, lebih 50 tahun di Malaysia ni, kita boleh nampak personal collection ni daripada Filipina, pesaing daripada Amerika Syarikat. Sekarang ni baru ada isu Israel, Amerika apa semua. Jadi personal collection ni tidak terbabit lah dengan isu-isu tersebut. Okey, tahun ditubuhkan 2003 sampai tahun masuk Malaysia 2023. Produk peribadi, rumah, aromaterapi, pemasaran sekaya AJL, dua-dua pun sekaya AJL. Keahlian RM38 saja. Tetapi pesaing ni dia ada keahlian, bayar keahlian, okey, kemudian ada tahunan pula. Jadi di PC tak ada macam tu. Dan kita boleh tengok graf di PC personal collection ni di Malaysia ni baru nak bermula, baru nak meningkat. Jadi itulah yang kita harapkan, bahawa personal collection ini satu bisnes yang baru lagi dan tak ramai yang tahu. Okey, ini ada produk pertama PC, iaitu kegunaan tandas lah, pencucian tandas. Jadi sudah berkembang kepada banyak, dan ada AJL. Tak perlu kita risau nanti bisnes tutup lah, bisnes tak laku, atau bukan tak laku, bisnes yang tak mendapat kelulusan. Jadi sekarang ni dah ada. Itu adalah produk-produk yang nombor satu, buat gigi, fabrik, pewangi fabrik kan. So ini adalah produk yang kita boleh jual. Okey, kemudian ini adalah account business. Kalau kita pergi .club ni, kita boleh login, dan di sini kita boleh melihatlah hierarchy dia. Okey, bagaimana nak dapat pendapatan sampingan dengan bisnes PC ni? Okey, kita boleh
memberi info ataupun memperkenalkan PC ni kepada ramai orang kepada seramai yang boleh, dan kita akan dapat referral link ataupun affiliate link. Gunakan affiliate link itu saja. Kita tak perlu nak hantar barang. Sebab apa? HQ akan buat benda tu. Sekarang ni kalau hantar barang dalam masa 1 hingga 4 hari barang dah sampai. Memang terbaik lah. Tak masa zaman PKP tu ada juga yang sampai sebulan lebih, tapi sekarang ni dah PKP bisnes lain. Saya cakap pasal bisnes sebab apa, masa tu PC belum masuk Malaysia lagi. 2023 masuk Malaysia, tetapi daripada segi perjalanan bisnes, penghantaran bisnes semua dah terbaik lah. 1 hingga 4 hari dah dapat. Okey. So kalau di sini kita boleh nampak macam mana kita boleh menaik hierarki atau ranking di dalam PC ini. Tetapi kita fokus pada permulaan lah. Permulaan daripada Great Life Builder, kita nak jadi Great Life Manager Goal. Apa yang kita perlu buat. Jadi itulah yang kita akan buat langkah demi langkah. Okey, bagaimana kita nak tahu pendapatan kita daripada PC ini? Okey, kita boleh lihat di sini. Kalau kita melihat pendapatan bulan builder sebagai builder, kita akan dapat 3 layer lah, iaitu daripada 4%, 9% dengan 6%. Okey, kita sendiri beli kita dapat 4%, lepas tu orang yang kita kenalkan dapat 9%, dan orang kepada kawan kita tu kita akan dapat 6%. Okey, jadi itulah yang kita target lah, mendapat pendapatan di dalam PC ni, dan maintenance dia hanya RM50, RM50 minimum ataupun 50 PV, 50 antara RM50 hingga RM85. Okey, di sini kita boleh nampak cashback, commission. Okey, dan ramai yang tak tahu berkenaan dengan PC ni. Okey, kalau macam tu sikit sangatlah 3 layer permulaan, tetapi ada satu perkara yang di dalam PC yang kita boleh dapati, iaitu compression 3 layer. Maksudnya kalau senario sempurna orang semua maintain 50 PV, kita akan dapat 496. Tetapi katakanlah ada satu orang dia tak maintain 50 PV, dia maintain 10 PV, kita akan dapat commission daripada case ini seperti 10 PV campur 50 PV, 60 PV kita akan dapat 6% kita akan dapat, sehingga siapa yang buat bisnes ni lah, okey, kalau dia tak maintain, kita akan dapat income daripada di bawahnya. Tetapi kalau kita tengok bisnes-bisnes yang lain, selalunya company akan ambil commission ni, dia tak bagi kepada kita sebagai ahli. Okey, jadi ini yang terbaik di dalam kita nampak lah di dalam PC ni. Okey, jadi kalau kita nak target pendapatan antara RM5,000, kita kena jadi Great Life Director. Great Life Director Goal. So kalau di situ kita boleh nampak pendapatan dalam RM6,000. Jadi itulah target kita. Okey, kenapa kita perlu sedai bisnes PC ini? Iaitu keperluan harga murah, ada sedia halal, sah undang-undang, ada web referral, ada komisen tinggi, kerja pasukan, affiliate, program terbaik, tidak perlu kutip bayaran, tidak perlu simpan stok, tidak perlu hantar barang. Okey, penghantaran pantas 1 hingga 4 hari, dan bagus sekali potensi bisnes tahan lama dan tidak terbabit dengan Israel Amerika ni lah. Okey, jadi kita boleh nampak di Filipina dia menaik, graf dia memang menaik daripada Google Trends, kita boleh cari. Itu yang kita nampak di Malaysia pula baru nak bermula. Jadi kalau 20 tahun di Filipina dia ada 645 cawangan. Jadi kalau di Malaysia katakan rakyat dia, kalau dia 70 juta, kita 30 juta, kita ambil separuh lah, 300 cawangan. Tetapi sekarang ni hanya baru 5 cawangan di Malaysia. So peluang yang banyak masih terbuka luas. Okay. So kalau nak join hanya RM38 saja, tetapi ada certain bulanan dia memberi peluang ataupun promosi pendaftaran percuma, macam baru ni bulan Januari lah. Tetapi tak apa, kita beli je RM38, kita akan dapat barang. Okey, sebenarnya pendaftaran dapat barang percuma lah. Kemudian kalau kita dapat 50 PV, kita akan dapat satu lagi bonus ataupun JLO. Kita ada Glow 1, Glow 2, Glow 3. So itu yang kita boleh dapat hadiah lah daripada PC. Nampak sini dia ada Glow 1, Glow 2, Glow 3. Kalau kita join bulan pertama, kita buat 100 PV, kita akan dapat produk yang berharga dalam RM60. Okey, jadi saya syorkan kita ada WhatsApp group macam saya buat lah. Kita ada WhatsApp group untuk memberikan penerangan
kepada bisnes PC ini, kepada kawan-kawan kita. Okey, kita boleh ada grup WhatsApp penerangan percuma dengan grup WhatsApp VIP. So grup penerangan kita buat sehari sekali, 2 kali sekali. Grup VIP kita orang dah join dan jumlah peserta boleh muat 1024 orang. Kalau kita buat 1024 orang ni, saya rasa dah mantap lah bisnes kita. Okey, jadi siapa yang kita nak ajak, satu suami isteri ataupun anak-anak yang 18 tahun ke atas, kemudian prospek yang minat bisnes, itu yang terbaik. Kemudian kita nampak statistik 10 hingga 20% akan menjadi ahli dalam masa sebulan. Okey, ini antara yang kita boleh buat lah. Macam mana kita nak ajak orang masuk ke dalam grup. Kita bukan paksa kita buat satu invitation lah. Okey, lain kita boleh buat prospect business, kita boleh WhatsApp mereka. Okey, kita boleh buat Facebook group pun boleh. Dekat sini saya buat contoh dan apa aktiviti yang kita ada, iaitu satu, kita ada web replika malaysiapc.com. Kemudian kita ada sekarang ni, saya ada buat usaha baru untuk buat website SEO kepada yang berminat lah. Okey, kemudian kita ada lawatan ke HQ hari Sabtu. Okey, kemudian sesi penerangan Zoom 9 hingga 10 malam. Okey, kemudian kita ada kelas web. Kita ada juga kelas web untuk buat secara bersemuka lah, face to face. Okey, kelas percuma. Okey, jadi ini antara yang kita boleh buat lah, website WordPress dengan Elementor ataupun dengan tim lain lah, macam ni Nucleus Pro. Okey, ini adalah perjalanan dia. Okey, sertai dulu RM38, perkenalkan ramai lah ahli yang ada. Okey, ini adalah aktiviti-aktiviti yang boleh memurahkan rezeki kita, insya-Allah. Kita baca Al-Quran, solat sunat, okey, kita sedekah, insya-Allah. Okey, jadi jangan tunggu lama-lama, saya syorkan daftar segera PC. Kalau dah daftar tu, jom kita bergerak, kita capai cita-cita kita, mendapat pendapatan sehingga mungkin macam Sifu Intan sampai 73,000 sebulan. Okey, so itu yang kita harapkan. Okey, jadi memang keperluan produk yang boleh kita miliki untuk anak-anak ataupun untuk keluarga kita. Okey, itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum. Salam sejahtera.